Berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau ta'lamuna ta ma a'lam, la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira." Yang bermaksud kalaulah sahaja kamu ketahui apa yang aku tahu, nescaya kamu akan kurang bergelak tawa dan banyak menangis. Begitulah kita sebagai seorang manusia, seorang hamba Allah yang lemah kerana kejahilan kita terhadap ilmu ghaib kerana kurangnya keimanan kita kepada hari akhirat, maka kita jarang menangis ketika menadah tangan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita jarang menangis ketika mentadabur ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kita hanya menangis apabila urusan dunia kita ditimpa dengan ujian. Nantikan kupasannya dalam episod hari ini My Quran Time, Quran Salat dan Infak. Wajalhu lana أعوذ بالله من شيء فليضحكوا بل قليلا الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan Penonton di Kaca TV Begitu juga penonton kita di studio pada hari ini Bersyukur kita kehadap Allah Subhanahu SWT Kerana dikala ramai yang kesibukan Dalam urusan harian mereka Kita dipilih oleh Allah Subhanahu SWT Untuk menghadiri majlis ilmu pada hari ini Majlis yang mana kita harapkan melalui tadabbur kita kepada kalamullah azza wajalla ia akan meningkatkan lagi keimanan kita seterusnya mendekatkan diri kita kepada Tuhan yang Maha Pencipta. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala pada hari ini insyaallah kita akan mentafsirkan uh, halaman yang ke-200. Halaman yang ke-200 insyaallah fokus kita akan diberikan kepada ayat yang ke-82 dan juga ayat yang ke-83. Ya, ayat yang ke-82 dan juga ayat yang ke-83 tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah bolehlah daripada awal bersiap untuk membuka halaman ini kerana insyaAllah kejap lagi akan ada kori kita yang membaca dan saya sarankan untuk tuan-tuan sama-sama mengikutilah lah ha, kerana seperti mana yang kita tahu dengan setiap ayat yang kita baca setiap huruf yang kita baca maka Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan apa dia? pahala yang besar ya. Jadi alhamdulillah tuan-tuan hari ini saya ditemani oleh al-Fadhil Ustaz Tirmizi. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam, warahmatullahi. Apa khabar Ustaz? Baik alhamdulillah. alhamdulillah. Kita nak, sihat alhamdulillah. Kita nak bergelak tawa pun risau agak tadi ayat Ustaz baca tadi macam Allah. menakutkan sangat. <laughs> <alhamdulillah>. <laughs> nak nak tegur dia walaupun ayat itu merujuk kepada orang kafir tapi terasa juga kita rasa. Betul betul Ustaz. Kan? Ustaz, <laughs> masya-Allah tabarakallah hari ini <laughs> saya lihat uh, studio kita agak penuh jugalah. Ya, hari ni masya-Allah Masya Allah. beruniform pula tu. Ya masya-Allah ah, kalau usah Masya mungkin dia. boleh alu-alukan uh, tetamu kita hari ini. Saudara Dr. Muhammad Arif Musa uh, dan uh, para penonton yang sentiasa terus uh, setia dengan MyQuran Time Quran Salat Infak. Uh, kita nak mengalu-alukan uh, kedatangan ke studio pada episod kali ini uh, yang pertama daripada Jabatan Penjara Malaysia. Masya-Allah. khabar semua? Sehat belakang? Insya Allah Nanti sesi kita mengaji Kena mengaji Sungguh-sungguh -sungguh lah InsyaAllah Padan lah dengan Jabatan Penjara Malaysia <laughs> tu Doktor saya juga ada Beberapa pengalaman lah hmm. Sahabat saya juga ada Pada hari ini Ustaz Adli Yang mana Pernah juga kita bersama Dengan para ustaz Ustaz-ustaz lah Membuat Kita kata apa program kerohanian lah kepada penghuni-penghuni penjara tu oh, penjara penjara Sungai Buloh waktu Allah. ketika itu uh -huh. kita programkan namanya mudik ke hulu. Uh -huh. Maksud dia apa tu? Maksudnya uh, tu kena kena, kena hadir saya kena hadir program tu lah. lah. Betul betul. Tapi <laughs> kita kembali maksud dia ke basic lah. Oh okey kan. okey uh, okay. bertemu dengan penghuni-penghuni uh, sana. Hmm. Uh, ada yang uh, ada yang sedang um, uh, dibicarakan, ada yang sedang uh, di, di, telah dijatuhkan hukuman dan ada uh, tempat yang di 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 khaskan untuk banduan akhir ataupun uh, tunggu untuk hukuman uh, matilah. Oh, Jadi alhamdulillah kita beri pengisian jugaklah kerohanian kepada mereka kali juga berkaitan dengan al-Quran dan sebagainya. Alhamdulillah. allah Alhamdulillah. Satu pengalaman macam yang mana respon, yang dia, respon ni, respon ni macam kita nak tahu jugaklah. Bagus. Responnya kadang-kadang yeah. lebih bagus daripada kita yang duduk luar ni. <laughs> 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 betul. Betul. Allahuakbar. Lah <laughs> <aku, laughs> kalau kat masjid tu kadang-kadang orang tidur <laughs> Betul, betul betul. Dan yang kedua kita nak mengalukan kedatangan Jauh di belakang sana Masya Allah Orang kata di sebalik kumbang ada bunga lah. Ya yes, <laughs> sana Hal ehwal wanita helwah Surau Taman Duyung Rasa-rasa negeri mana ni Bersejarah lah Melaka Melaka oh, Allah yes. Saya Melaka ni memang Kita kata rumah, rumah yeah. kedua lah <laughs> Rumah kedua ni betul-betul Rumah kedua Sebab Ustaz potong <laughs> Maknanya saya uh, antara negeri yang banyak saya uh, pergi kerana program-program berkaitan dengan Quran sama ada bawah jabatan ataupun uh, di masjid-masjid lah. InsyaAllah. Khabar ah, insya orang Melaka? Sehat belakau? <laughs> ah, betul ke? Betul lah. Betul <laughs> lah tu. Dia <laughs> macam ni Ustaz. Dia mula dengan rumah kedua. <laughs> Berakhir dengan Ustaz Samu sendirilah tuan dan puan-puan dirahmati Allah <laughs> Taala. Alhamdulillah kita kembali untuk mentadabur ayat-ayat kita pada hari ini uh, Sebelum kita pergi kepada ayat kita kita nak lihat terlebih dahulu sinopsis ya untuk ayat-ayat untuk ayat kita. Yang pertama sekali ayat yang ke-82 menceritakan tentang ancaman kepada orang fasik bahawa sedikit ketawa dan banyak menangis ya. Yang kedua adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengetahui alasan yang diberikan oleh orang munafik adalah alasan yang palsu. Apa cerita tu insyaallah kita akan cuba huraikan satu persatu. Kita mulakan sesi tadabbur kita dengan doa ringkas subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wazidina 'ilma. Allahumma 'allimna ma yanfa'una. Jadi untuk lebih memberkati majlis ilmu kita pada hari ini seperti biasa saya nak minta daripada Al-Fadl Ustaz Tirmizi untuk membacakan ayat yang ke 82 dan juga ayat yang ke 83 kalau boleh Ustaz saya nak ha. yang yang mendayu-dayu sikit. Masya-Allah. Ah ha, mendayu-dayu sikit. Ya. Ah ha, sebab dia suruh waliyah biku kasira tu. Allahu Akbar. Ah ha, tapi itu Allahu saya Akbar. sekali lagi saya nak kata ayat ni merujuk kepada golongan munafik yeah. tapi nanti akan ada lah huraian dia yang yeah, yeah. yang terikat juga Insya dengan Allah. kita. Ya yeah? tapi silakan Ustaz. Ah ha ullah silap tadi di awal tu banyak gelak jadi Paya payah sikitlah Walau macam mana pun jom sama-sama kita hayati dahulu bacaan ni ya sebutan huruf nanti kita akan ada sesi sama-sama baca untuk kita sama-sama semak ayat al-Quran pada ayat 82 dan juga 83 sama-sama kita fokus dua ayat ini a'udzubillahi <tuh> minasyaitonirrajim fanyadhaku qalilan wal yabku كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخو فَاسْتَأْذَنُوكَ لِلْخُرُوجِ فَقُلَّ maka biarkanlah mereka tertawa sedikit dan menangis yang banyak sebagai balasan terhadap apa yang selalu mereka lakukan maka jika Allah mengembalikanmu wahai Muhammad kepada suatu golongan daripada mereka iaitu golongan orang munafik kemudian mereka meminta izin kepadamu untuk keluar pergi berperang Maka katakanlah kamu tidak boleh keluar bersama-samaku selama-lamanya dan tidak boleh memerangi musuh bersamaku. Sesungguhnya kamu telah rela tidak pergi berperang sejak awal lagi. Kerana itu duduklah atau tinggallah bersama orang-orang yang tidak orang-orang yang tidak ikut berperang. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Kita masih lagi membicarakan tentang golongan munafik. Dan ia telah menjadi topik perbincangan kita semenjak beberapa episod dah. Ya. Kalau kita ingat lagi dalam episod yang lepas diceritakan bagaimana ada segolongan ha, daripada golongan munafik ini yang mana mereka rasa bergembira farihal mukhalafun. mereka rasa gembira bilamana mereka berjaya untuk meloloskan diri daripada mengikuti nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berperang di perang tabuk jadi farihal mukhallafu nabimaqadihim khilafa rasulillah wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah dan golongan ini mereka enggan untuk berjihad dengan harta dan uh, diri mereka pada jalan Allah Subhanahu SWT. Mereka enggan dan mereka tak suka. Mereka benci. Bahkan, mereka boleh lagi cuba menghasut orang yang lain. La tanfiru fil har. Janganlah kamu keluar berperang pada pada apa? Pada musim yang panas ini. Sebab kita pernah sebutkan dahulu, perang tabuk ni adalah perang yang berlaku pada musim panas. Yang sangat panas. Jadi mereka cuba untuk menghasut orang-orang yang lain yang sebenarnya sudah siap sedia nak ikut berperang. Kata, la tanfiru fil har. Jangan ikut. Kan? Kulna rujahan nama asyadu harra. Allah Subhanahu Wa Taala katakan apa? Neraka jahanam lebih panas. Daripada panas yang kamu rasa sekarang, kamu belum lagi rasa neraka neraka jahanam. Lau kanu yafqahun kalaulah sahaja mereka memahami. Maka kita lihat dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan fariha. Mereka bergembira. Seolah-olahnya bila mereka dapat meloloskan diri, mereka dapat melepaskan diri, mereka balik sesama mereka gelak. Yes, aku berjaya. Aku berjaya menipu Nabi. Kan aku berjaya menipu Muhammad. Aku berjaya aku aku berjaya untuk tidak mengikuti perang. Maka pada ayat yang ke-82 datangnya satu ancaman dan ugutan terhadap mereka. Bagaimana bentuk ugutan tersebut? Kita akan sambung sebentar lagi. My Quran Time, Quran Salat dan Infaq. واجعله لنا هجتين <applause> يا Hayati isi kandungan Al-Quran dalam My Quran Time setiap hari jam 12.30 hari di TV9 dan saluran Astro 149. Quran Salat Infa واجعله لنا حجتين يا رب العالمين. يا رب العالمين Kembali kita dalam My Quran Time, Quran, Salat dan Infaq. Tuan-tuan dan puan-puan, dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita masih lagi berada pada halaman yang ke-200 menceritakan pada ayat yang ke-82. Sebentar tadi kita ada sebutkan bahawa bagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebut uh, golongan munafik ini mereka bergembira ketika mana mereka dapat melepaskan diri daripada mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam peperangan Tabuk. Maka pada ayat yang ke-82 Allah Subhanahu wa taala menyebut falyadhqu qalilatan wal yabku kathiran jazaan bima kanu yaksibun. Maka pada ketika apa ketika itu biarkanlah mereka tertawa sedikit dan menangis yang banyak sebagai balasan terhadap apa yang selalu mereka lakukan. Apa yang dimaksudkan dengan ayat ni tuan-tuan? Ya. Faliydhaku qalilan wal yabku katiran. Saya tetarik dengan kata-kata Ibnu Abbas radhiyallahu an. Ya, ha, dia kata apa? Dia kata ad-dunya qalil. Dia kata ad-dunya qalil, faliydhaku fiha ma sya'u. Dunia ni sebenarnya sikit. Dunia ni sikit. Dunia, dunia ni sekejap. dunia ni sekejap, dunia ni sementara. Kita semua tahu benda ni. Faliydhaku fiha ma sya'u. Maka biarkanlah mereka bergelak ketawa sebentar. Kan? Fa'idha in qata'ati dunya saru ila Allah Ta'ala Bila mana kehidupan dunia ini telah terputus Dan mereka kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Istaknafu buka'an la yan qati'u abada Maka ketika itu mereka akan mula menangis Yang tidak berpenghujung Ya Bermaksudnya di sini tuan-tuan Falyadhaqu qalilan wal yabku kathira kan sebab kita sebutkan tadi bagaimana golongan ini mereka bergembira bila da, bila mana dapat meloloskan diri daripada mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Allah SWT kata biarlah mereka gelak ketawa sekejap Muhammad biarlah mereka bergembira biarlah mereka rasa mereka berada di atas biarlah mereka rasa mereka seolah-olah dapat melepaskan diri daripada azab Allah Subhanahu wa taala bergembiralah sekejap tetapi bila mana kehidupan itu telah tamat bila mana kamu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala wal yabku kathira maka ketika itu kamu akan menangis sebanyak-banyaknya seperti kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu la yanqati'u abada Nangis yang tidak akan terputus sama sekali. Akan sentiasa penduduk neraka akan sentiasa menangis, menangis, meraung, menangis, melolong, menjerit, minta tolong semua. Ha? Berdoa pada Allah Subhanahu SWT. Itulah da'bu ahli nar. Itulah sifat ahli neraka. Kan? Perilaku mereka, tindakan mereka adalah bila, -bila mereka sentiasa berada dalam keadaan stres, depres, menangis. Semua itu-itu adalah ahli neraka. Waliyabku kathiran. Kenapa mereka di, diberikan diberikan uh, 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 tindakan begini? Kenapa mereka diletakkan dalam keadaan begini? Jaza'an bima kanu yaksibun. Atas balasan apa yang menimpa mereka? Atas balasan kerana apa yang telah mereka lakukan? Jadi di sini kita sebutkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala melihat golongan ini. Allah Subhanahu Wa Taala melihat golongan ini. Dan Allah Subhanahu Wa Taala akan membalas mereka. Kan? Biarlah mereka bergelak tawa sekejap tetapi akan sampai masa nanti Allah Subhanahu Wa Taala akan suruh mereka menangis buat selama-lamanya. inilah kita kata sepatutnya gertakan gertak Allah Subhanahu Wa Taala, ugutan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kepada golongan munafik ini. Para ulama tafsir bila menceritakan tentang ayat ini, mereka suka membawa hadis Nabi SAW Alaihi Wasallam yang kita telah bacakan di awal episod ini di mana lautaalamun ah di mana Nabi SAW Alaihi Wasallam menyebut lautaalamuna ma a'lam Kalaulah sahaja kamu tahu apa yang aku tahu. La dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathira. Niscaya kamu akan apa? kurang bergelak dan banyak menangis. Kan? Bahkan disifatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda adalah seorang yang tak banyak ketawa. Kalau kalau pun baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketawa pun dia ketawa dalam keadaan yang sederhana ataupun lebih dekat dengan tabassum, lebih dekat dengan senyuman. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tak adalah ketawa macam kita kan. Terbahak-bahak kan. Ha, ada yang kadang-kadang ketawa sampai, sampai jatuh ke belakang pun ada kan. Ha, Nabi SAW bukan begitu sifat dia. Bahkan ada pesanan Nabi SAW yang kata, uh, kurangkanlah bergelak ketawa kerana ia boleh mematikan hati. Ha, macam tu kan. Tapi janganlah kata masa memanjang je masa kan Orang nampak dia masam je. Kenapa? Kerana aku tak nak ketawa. Jangan macam tu. Kan orang tengok kita masam, orang pun jadi masam. Kan? Ingat kan, kita perilaku kita, tindakan kita kadang-kadang dia akan memberi efek pada orang lain. Kan? Sebab tu ingat hadis yang kita bawa uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam, pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam la tahqiranna minal ma'ruf syai'a. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata janganlah kamu memperkecilkan apa sahaja amalan yang baik walau antalqa akhaka biwajhin taliq. Ha, walaupun kamu berjumpa dengan saudaramu dengan wajah yang ceria. Ha, ingat, itu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata suruh kita apa? Jumpa dengan saudara kita dengan senyum, kita masukkan idkhal surur fi qalbi akhik kita masukkan kegembiraan dalam hati saudara kita senyum apa semua itu juga saranan nabi sallallahu alaihi wasallam cuma bila kita bergelak ketawa kenalah secara moderate kenalah secara sederhana janganlah sepanjang masa bergelak ketawa kena ada masa yang mana kita bersama dengan Allah Subhanahu wa taala kena ada masa tuan-tuan. Kalau kita banyak bergelak ketawa, aa, cubalah banyak menangis juga bila mana kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi benda dua tu seolah-olah susah nak, nak, nak nak berpasangan sebenarnya. Kan? Bila kita banyak bergelak ketawa, biasanya kita akan lupa tentang tentang rahmat Allah, kita akan tump, lupa tentang hari akhirat. Kan? So kita kurangkan sikit yang tu, kita banyakkan yang yang menangis tu. Kan? Jadi kalau kita berdoa menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, cuba tuan-tuan kalau tak boleh orang kata orang kata fake it till you do it ke fake it till you make it Contohlah. Ha, maksud dia kita berpura-pura menangis dulu. Kan? Berpura-pura menangis. Ha, insya Allah sampai satu masa Allah Subhanahu Wa Taala akan buka hati kita. Kita akan menangis betul-betul ketika berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita akan menangis betul-betul ketika mana kita mentadabur kalam Allah Azza wa Jal. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menyebut. Fa'ir raja'ak Kan? Ha, selepas mana Allah Subhanahu Wa Taala dah ancam golongan munafik ini. Maka Allah kata. Fa'ir raja'ak ila ta'ifatim minhum fa'sta'adhanu kalil khuruj. Maka jika Allah mengembalikanmu wahai Muhammad kepada segolongan daripada mereka. Kan? Menarik di sini Allah Subhanahu Wa Taala mengata berkata kalau Allah mengembalikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah tak kata kalau kamu kembali. Kan? Kadang-kadang setengah ulama minta maaf kadang-kadang. Para ulama menyebut bahawa lafaz ini menunjukkan bahawa kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat balik daripada peperangan maka itu adalah pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebab nak balik dalam keadaan selamat daripada peperangan bukanlah satu benda yang mudah dan bukan juga perkara yang dijamin kan kita pergi berperang uh, ya Ustaz uh, kita pergi berperang ni bukan tentu dapat balik dalam keadaan selamat betul betul kan uh, mungkin tak dapat balik langsung yeah. mungkin juga kalau balik tak ada tangan sebelah kan uh, jadi di sini kita katakan bahawa kalaulah Allah mengembalikan kamu wahai Muhammad dalam keadaan selamat jadi kalaulah umat Islam Ah ha, pergi berperang kemudian mereka dapat balik dalam keadaan yang selamat maka hendaklah mereka sedar itu adalah hasil rahmat daripada Allah itu adalah pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada mereka maka hendaklah mereka mensyukuri Allah Subhanahu wa taala sentiasa kan dan kalau kita nak tarik sikitlah jauh sikit ah ha, benih yang sama kan sama jugalah kalau kita pergi bekerja kan setiap kali kita pergi bekerja kita balik bekerja kalau dalam kita balik dalam keadaan yang selamat maka tuan-tuan zahirkanlah kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab berapa kali kita tengok Aksiden yang berlaku di jalan tuan-tuan kan semalam semalam saja ustaz saya datang ke ke studio makan masa 2 jam nak sampai ke studio 2 jam 2 jam nak sampai ke studio kan masa tu duk fikir jani lah kata ya Allah aku pergi nak ngaji Quran ni aku pergi nak ngaji Quran <laughs> sebab kena sabar 2 jam atas jalan sebab apa ada katanya ada lori terbakar hmm. lori terbakar kan so kita katakan kita pergi pergi kerja balik kerja bukan satu benda yang dijamin keselamatan kita maka setiap kali kita pergi dan kita balik kita serahkan urusan kita kepada Allah Subhanahuwataala Allah Subhanahuwataala dan kalau kita dapat pulang maka zahirkanlah kesyukuran kita kepada Allah Subhanahuwataala kita lihat terlebih dahulu kepada perkataan pilihan kita pada hari ini perkataan pilihan kita adalah bahika iaitu tertawa ataupun senyum ya yeah? tetapi biasanya dipakai untuk tertawalah. Pada ayat fal yad haqu qalilan wal yabku ia disebutkan sebanyak 10 kali di dalam al-Quran. Antara surah yang mengandungi perkataan ini ialah surah Hud ayat yang ke-71, surah Al-Mukminun ayat yang ke-110 dan juga surah Az-Zukhruf ayat yang ke-47. Jadi perkataan dahika telah warid ataupun telah disebutkan dalam surah-surah ini, tuan-tuan dan puan-puan, semestinya kita nak bergelak ketawa, kita nak gelak ketawa kita adalah gelak ketawa kita adalah pada penghujung. Kita nak kita dapat bergelak ketawa ketika mana dapat masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Kita tak nak jadi seperti orang kafir yang digelar ataupun disebutkan dalam surah Al-Mutaffifin. Kan kata apa? Kanu apa ayat dia Ustaz? Wa idza marru bihim yataqamazun wa idza qalabu ila ahlihim qalabu fakihin wa idza ra'awhum qalu inna ula ila dhalun wa ma ursil. Alamat tak sampai ayat dia. Mana yang dhahakun tu Ustaz? Sana lagi juga. <laughs> Sekali lagi <laughs> ya. Sekali lagi. <laughs> pada pada akhir surah Al-Mutaffifin Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan fal yawmal ladina amanu minal kuffar yadhhakun. <coughs> ah di mana orang-orang Islam, orang-orang beriman akan mentertawakan orang-orang yang kafir Allah pada Allah hari Allah. akhirat. Jadi oh, kita yeah. nak mohon pada hari tersebut kita akan termasuk dalam golongan orang yang berketawa yeah. janganlah kita tergolong dalam golongan orang yang menangis. Kita berehat sebentar tuan-tuan jangan ke mana-mana My Quran Time, Quran, solat dan infak. واجعله لنا هجتين jayina warusukuna tilawatuh Hadis ni dikategorikan sebagai hadis palsu kerana dia mempunyai ciri-ciri hadis palsu iaitu amalan yang ringkas saja maknanya satu amalan tetapi ganjaran dia seperti ganjaran pahala Nabi Ibrahim. Ha, Masya Allah macam tu Ustaz Ustaz ini. Ya. Ya. Seakan-akan so, Ustaz usah ini malam ke-8 solat terawih dapat pahala Allah. Nabi Ibrahim terus. Yang menariknya doktor, saya ha. pernah ada buku ni. Masya Allah. <laughs> ya, saya pernah ada buku ni dia kata malam pertama pahala ni sebegini kan. Betul. Tapi dulu kita tak berapa nak belajar sangat ya. kan. Ha, jadi kita dah tahu tentang ha, kata hadis yang viral tapi tak sahih ni. Kita ambil iktibar kan betul Haa. betul yang ni yang sangat penting kita belajar tentang pengajian hadis ni tuan-tuan Barangkali sebelum ni banyak juga tersebar hadis-hadis yang kita biasa dengar dalam masyarakat Tetapi kita bimbang hadis-hadis ini adalah hadis yang tidak kena ataupun tidak benar Dan salah satu ciri-ciri hadis yang tidak betul ataupun palsu ini Seperti mana yang disebutkan dalam slide itu tadi Ganjaran yang sangat besar terhadap satu pahala terhadap satu amalan hujjati, Ya أهلا وسهلا ومرحبا بضيوفنا حملة salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Alhamdulillah kita kembali My Quran Time, Quran, Salat dan Infa. Alhamdulillah kita mendengar kupasan tadabbur daripada Al-Fadhil Dr. Muhammad Arif Musa pada ayat 82. Moga-moga kita di dunia ini biarlah kita banyak menangis dan kurangkan ketawa. Moga-moga hati kita menjadi lembut sehingga di hari akhirat kelak kita menjadi orang yang senyum, orang yang gelak, orang yang ketawa dengan penuh kenyak mata. mudah-mudahan insya-Allah mudah-mudahan pertemuan kita di dunia ini dapat kita bertemu lagi di hari akhirat nanti banyak pertemuan ni pertemuan yang manis untuk orang beriman gitulah di bertemu dekat dunia dan dia bertemu pula di hari akhirat dalam syurga mudah-mudahan Allahumma amin ada juga dekat dunia tak bertemu tapi bertemu di hari akhirat nanti mudah-mudahan kita bertemu dengan para nabi alaihimussalatu wassalam yang kita cintai Nabi Muhammad SAW. Kita dengar cerita Nabi Yusuf, Nabi Musa yang handsome, yang tegas. Sudah pasti keinginan kita nak bertemu dengan mereka. Yang dikisahkan dalam Al-Quran dan hadis bagi Nabi SAW. Kita nak bertemu dengan mereka. Kan? Tapi itu orang beriman. Allah beri khabar gembira. Syarat dia. Wa may yuta'illaha rasul. Ta'a perintah Allah dan Rasul. Hari akhirat nanti. Fa'ula'ika ma'al ladhina an'amallahu alihim. Minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wasalihat itulah sebaik-baik baik teman. Ada juga dekat dekat dunia ini bertemu tapi hari akhirat tak bertemu. Bukan golongan munafik. Golongan uh, duri dalam daging, golongan yang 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 kita kata orang-orang yang kufar, uh, yang bermusuh di dunia bertemu tapi di hari akhirat dah berada di tempat masing-masing. Mudah-mudahan -masing. uh, kita mendapat uh, uh, pertemuan yang manislah uh, di hari akhirat kelak insya-Allah. Alhamdulillah sekali lagi saya alu-alukan Ha, daripada uh, ke studio kita pada hari ini daripada Jabatan Penjara Malaysia uh, yang datang hadir ke studio kita untuk episod kali ini alhamdulillah uh, mudah-mudahan dipermudahkan urusan uh, kita tahu macam mana uh, kita kata apa barisan harapan negara kita yang menguruskan pelbagai perkara uh, mudah-mudahan dipermudahkan urusan Allah taala berikan kemudahan dan kebaikan kebahagiaan kepada anak isteri ataupun uh, yang berada di rumah dan juga daripada hal ehwal wanita Helwah Surau Taman Duyung, Melaka. Oh jauh sana mari musafir sini. Ah mudah mudah-mudahan menjadi musafir Quran inilah musafir Quran yang indah insya-Allah. Kita catatkan beberapa banyak memori-memori indah di dunia ini dan inilah yang mudah-mudahan menjadi saksi dan menjadi perkara yang menguntungkan kita. Alhamdulillah. Baik untuk segmen seterusnya saya bagi peluang doktor tadi untuk rehat sekejap, tarik nafas dulu. Untuk uh, meneruskan lagi ada ayat lagi doktor. Pada ayat 83, namun kita lihat sedikit uh, ayat yang ke 80, 83 yang belum lagi kita tadabur. Uh, kita nak lihat dari sudut hukum hakam tajuidnya uh, kerana uh, biasalah kita lidah-lidah uh, orang Melayu ni uh, ataupun de dekat Malaysia ni berbagai uh, lidah ni kita bukan lidah Arab. Jadi kita lidah Melayu ni kena banyak buat latihan. Banyak buat latihan pada ayat-ayat yang berbeza, pada huruf-huruf yang berbeza kerana untuk memudahkan lidah kita fasih. Kerana lafaz adalah acuan kepada makna. Okey, kalau kita lafaz salah, makna jadi salah lah. Kan? Ha, ada yang baca at-talaqu marratan. Perkataan tolak tu, tolak tolak. Talak tu dah kan? Tapi ajaan T A L A K, talak bahasa Arab uh, dengan huruf taqalaqumrattan. To, Lagi kita baca at dah biasa talak at talakumrattan. Ah uh, dah berubah makna. Ta kepada ta. Kan ah uh, talak kalau dengan to, ta masuk talak kalau dengan ta yaumut talak maksud pertemuan pula. Ah uh, tak jadi lafaznya. Kan uh, tu huruf-huruf. Uh, ah -huruf. uh, kerana uh, makhraj dan sifat menjadi perkara yang pentinglah dalam kita belajar al-Quran. Baik. Ha, ah, izinkan saya berdiri lah. Beri semangat ah, pada hari ini. Baik, kita lihat ayat di hadapan kita ni. Fa'ir raja'aka Allah. Fa'ir raja'aka Allah ila ta'ifatim minhum. Satu, dua, mula ramai-ramai. Fa ir اللَّهُ ka Allah ila taifam minhum hmm. Fa ta minhum. Okay, yang pertama fa ir Allah ada fa in nun mati bertemu dengan huruf ra Maka berlakulah hukum apa? Idhram. Ha, Idhram ni kita biasa dengar. Idhram tu maksud dia apa? Memasukkan. Ha, jadi di sini kita masukkan huruf nun mati ke dalam huruf ra. Ha, kerana ha, kalau kita nak baca secara izhar, payah. Fa in raja, payah. Ha, kerana nun dan ra ni huruf yang dekat-dekat. Lam, nun, ra. Huruf yang dekat. Maka kalau dibaca dengan izhar agak payah. Ha, maka sebagaimana untuk memudahkan kita sini dibaca secara idgham ha, riwayat kita membaca ha, dengan idgham fa ha, ir fa ir dan tekan yang sedikitlah sebab ada huruf ra yang bersabdu ha, menandakan apa bila sabdu tu menandakan dua huruf setiap sabdu menandakan dua huruf maka tak boleh kita ringankan ataupun ni, ataupun uh, tinggalkan sabdu ataupun kita ringankan macam tinggal juga fa ha, ir ja tak boleh. fa ir Dia macam ada dua huruf. Memang dua huruf pun. Nun dan fa -ra, fa ra. fa Sebut. Fa-ir-ra. -ja Allah ila ta'ifatin minhum. Hmm. fa Itu yang pertama. Okey, bacaan yang kedua. Fastazanu fa ir fastazanu kalil fa qul la takhruju ma'iya abada. Hmm. Oh, ini kena hati-hati sedikit. Fakulan sabdu sama. Sabdu tu mewakili dua huruf. Fakul Jangan Fakulan Cepat Cepat sangat nak sebut lan tu Berikan Seolah-olah bila sabdu dia mati dulu Fakul Lan Fakul Lan Begitu Fakul Lan Takhruju Ma'ya Abada hmm. Fakul Ma'iyya abada, ma ya abada. Ma'iya abada Ma'iyya oh, Perkataan Ma abada Ma huruf Ain baris bawah ha, dekat dengan Hamzah. Lepas tu nak sebut Hamzah pula. Supaya uh, tak bertukar ataupun bunyi lebih. Ma'iya abada. Dua-dua Ain. Kan? Ha, jadi tekankan Hamzah tu. Biar betul biar bunyi. A. Ah. Ma'iya abada.

ولن تقاتلوا معي عدوا ولن Tadi ma'iyya abada. Ini ma'iyya. Ain dua, ain pula. Ha, tu tak, tak terlekat, tekak kita. Tersangkut juga kadang-kadang kan. Ha, muka kita orang Melayu kan. Ha, Banyak orang Arab yang bermula Arab Quraisy ni lepas tu Aus dan Khazraj ni lepas tu berkembang Islam ke serata bercampur lidah yang bermacam-macam ada India ada Pakistan ada belah-belah macam-macam Afrika benua Asia dan sebagainya maka kita disatukan dengan al-Quran ulama buat kaedah tajwid belajar makhraj dan sifat hukum hakam berkaitan Ha, supaya dapat bila baca Quran Bunyi Quran Sekurang-kurangnya bunyi Quran ha, Lagu tak apa ha, Lagu bunyi uh, cara orang Melayu macam ni Orang Tengganu macam ni Orang Kedah bunyi macam ni Boleh tahan lagi Tak apa Tapi biar bunyi Quran ha, Tapi kita Alhamdulillah Lidah orang Melayu Allah Ta'ala beri uh, Mudah lagi berbanding uh, dengan orang uh, Kalau kita tengok belah-belah India tengok, uh, Kalau disebut huruf uh, uh, Allah ha, Allah tak nak sebut Allah Tak lepas ta nak sebut Allah Ha? Allah wa'akbar Allah wakbar. Tengok Bunyi azan kan ha, Tapi lama-lama dengar sedap juga Kan sebab sebut nama Allah Cuma dia tak boleh ha, Kita yang dah boleh ni tak boleh lah Sengaja buat tak boleh pula Kan ha, Alhamdulillah yang Allah Ta'ala berikan kita Tapi Uh, walau bagaimanapun uh, cubaan kita susah payah kita semuanya mudah-mudahan Allah taala nilai belaka sekali lagi wala tuqatilu ma'a aduwa Masya Allah Tabarakallah terbaik, terbaik ya semua daripada Jabatan Penjara Malaysia Dan juga daripada Hal Ehwal Wanita Surau Taman Dunia Melaka Kita berehat seketika Jangan ke mana-mana Kembali selepas ini My Quran Time Quran Salat Infaq واجعله لنا هجتين يا يا tadi berkenaan dengan ayat qada dan ayat qada dan baginda sallallahu alaihi wasallam akan menggerakkan membangunkan mengejutkan ahli keluarganya isteri-isteri dan uh, keluarganya uh, itu adalah benda yang memang kita akan faham terus daripada hadis tersebut hmm. namun para ulama kita mengatakan yang perlu ditekankan daripada perkataan itu ialah kita tidak berseorangan melakukan kebaikan kita kena ingat bahawa kita ada keluarga yang kita nak uh, gesa mereka, gerakkan mereka untuk melakukan ibadat bersama kita. Okay. Kita tak nak masuk syurga seorang-seorang. Itulah okay. yang mudahnya. Okay, jadi kalau kita ada kawan, kita ada kalau kita tak ada uh, keluarga, mungkin kita sedang belajar ke apa. Uh, kita ada kawan-kawan yang tidur, kejutkan dia. Hmm. Kejutkan dia bangun. Apatah lagi mungkin dia ada program pagi itu, program iftar dan sebagainya, sebagai AJK kan dan sebagainya. Dia keletihan. Balik dah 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 semain terawih, dia tidur. Kita cuba gerakkan dia, at least dia bangun, sekurang-kurangnya dia bangun dan dia membacalah sedikit zikir-zikir yang

Alhamdulillah kembali kita dalam My Quran Time Quran Salat dan Infa tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala kita dah pun sampai pada segmen kita yang terakhir insya-Allah pada kali ini kita akan cuba untuk mentafsirkan ayat yang ke-83 tetapi terlebih dahulu saya nak minta al-fadhil ustaz untuk membacakan ayat yang ke-83 tu ustaz silakan baik auzubillahi minasyaitanir rajim fa in Maka jika Allah mengembalikan Muhammad kepada suatu golongan daripada mereka iaitu orang-orang munafik kemudian mereka meminta izin kepadamu untuk keluar pergi berperang maka katakanlah kamu tidak boleh keluar bersama-samaku selama-lamanya dan tidak boleh memerangi musuh bersamaku sesungguhnya kamu telah rela tidak pergi berperang sejak awal lagi kerana itu duduklah atau tinggallah bersama orang-orang yang tidak ikut berperang. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala Sementara tadi kita telah mentafsirkan ayat Inka 82 yang menceritakan tentang bagaimana golongan orang munafik ini mereka Allah Subhanahu Wa Taala kata kini kamu di dunia kamu bergelak ketawalah sebentar tetapi nanti di hari akhirat nanti kamu akan menangis menangis yang tiada yang tiada penghujung ya Sebelum saya nak pergi pada ayat ke-83, saya nak sebutkan juga kan kepada tuan-tuan kalau kita lihat dalam dunia pada hari ini bagaimana umat Palestin, bagaimana saudara kita di Palestin ditindas bagaimana saudara kita di Palestin dizalimi oleh askar-askar Israel dan kita boleh lihat dalam macam-macam video bagaimana mereka bergelak tawa sebenarnya tuan-tuan ketika mana membunuh anak-anak kita ketika mereka membunuh saudara-saudara kita di Palestin maka benda yang sama kita katakan kepada mereka falyadhaku qalilan walyabku kathira kini kamu bolehlah bergelak ketawa di atas dunia ini dan dunia qalil dunia ini hanyalah sementara tetapi di hari akhirat kamu akan jikalau kamu tidak bertaubat maka kamu akan menangis ha, selama-lamanya. Kemudian kita pergi pula pada ayat yang ke-83 Allah Subhanahu wa taala menyebut fa irja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum. Dan jika Allah Subhanahu wa taala mengembalikan kamu kepada segolongan daripada mereka. Segolongan daripada mereka iaitu mereka yang ditinggalkan. Dan sini semestinya ta'ifah itu merujuk kepada siapa? Merujuk kepada orang-orang munafik. Kerana terdapat beberapa golongan ya, terdapat beberapa golongan yang tidak mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika perang Tabuk, di antaranya adalah golongan wanita. Golongan wanita yang tidak ikut berperang, di antara juga adalah golongan anak-anak kecil, ada juga golongan yang tua yang tidak mampu lagi untuk untuk berperang dan juga ada juga di kalangan mereka golongan yang mempunyai ikut uzuran-uzuran yang tertentu ya yang keuzuran-keuzuran ini adalah keuzuran yang benar bukan seperti keuzuran palsu yang dikemukakan oleh golongan munafik qaifa di sini merujuk kepada orang munafik yang mana ketika mana mereka memberi, memberi alasan untuk tidak mengikuti perang mereka telah memberi alasan yang palsu kepada nabi sallallahu alaihi wasallam <coughs> fastazanu kal khuruj golongan munafik ini tiba-tiba mereka meminta izin daripada nabi sallallahu alaihi wasallam untuk keluar bersama-sama dengan baginda dalam peperangan yang lain Ha, kerana pada peperangan tabuk mereka tidak mengikuti Nabi SAW. Mereka kata apa? Kalau ada peperangan yang lain kami akan ikut kamu. Kan? Sebab mereka melihat kalau ikut peperangan. Kadang-kadang ikut peperangan ni kalau menang. Boleh dapat harta yang banyak sebenarnya daripada ranimah. Daripada harta rampasan perang. Fastak zanu kalil khuruj. Mereka meminta izin kepadamu untuk mengikuti perang. Maka Allah Subhanahu Wa Taala berikan panduan kepada Nabi SAW dalam keadaan itu. Apa yang perlu dilakukan? Fakullan takhruju ma'ya ma abada. Katakan kepada mereka wahai Muhammad kamu sekali-kali tidak akan dapat ber, kamu sekali-kali tidak akan ikut aku keluar berperang. Walan tuqatilu ma'i adwa dan kamu sekali-kali tidak akan dapat memerangi bersama dengan aku mana-mana musuh yang lain. Kerana apa? Innakum raditum bilqu'udi awwal marrah. Kerana kamu dulu kamu redha ataupun kamu rela untuk tinggal ketika mana aku memanggil kamu untuk keluar berperang. Dan kita telah sebutkan dalam episod, episod yang lepas bagaimana Nabi SAW, peperangan tabuk ni bukan satu peperangan yang biasa. Dia adalah satu peperangan yang sangat besar. Yang mana Nabi SAW mewajibkan ke atas semua yang mampu untuk mengikuti peperangan tersebut. Kerana kita nak berperang dengan siapa? Asalnya kita nak berperang dengan tentera Rom. Tentera Rom ni dia datang dalam berapa puluh ribu. Kekuatan dia sangat-sangat besar. Nabi SAW panggil semua para sahabat yang mampu maka keluarlah kita untuk berperang. Nabi sallallahu alaihi wasallam panggil para para sahabat untuk berinfak sebab kita nak mengumpulkan kelengkapan kelengkapan peperangan kita. Maksudnya ini peperangan yang memang Nabi sallallahu alaihi wasallam mengharapkan daripada setiap Nabi sallallahu setiap sahabat-sahabat baginda untuk menyertai peperangan tersebut. Tetapi apa yang berlaku? Golongan munafik ini mereka telah memberikan alasan-alasan yang palsu hanya kerana tidak mahu mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berperang. Maka ketika mana mereka gagal menunaikan perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada kali yang pertama, maka kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan Allah untuk tidak lagi menerima mana-mana permintaan golongan munafik ini untuk mengikuti dalam peperangan-peperangan yang akan datang. Tuan-tuan dan di puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat pada ayat ini kan, kita boleh kata golongan ini telah diberikan satu peluang oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk keluar berperang bersama dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan? Dan ini satu peluang yang kita kata peluang keemasan dah. Peluang untuk pergi ke syurga dengan jalan yang pantas. Semestinya kalau keluar berperang dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan syahid pula dalam peperangan tersebut, itu kita kata highway direct insya-Allah ke syurga Allah, insya-Allah. Kan? Tetapi mereka melepaskan peluang itu. Akhirnya, mereka tidak lagi diberikan peluang sedemikian. Kalau kita lihat dalam hadis-hadis Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam, golongan wanita pun pernah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya, kenapa tidak diwajibkan ke atas kami untuk berjihad? Kerana jihad ini kan bukankah ia adalah uh, amalan yang paling paling afdal. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata jihad kamu adalah haji dan umrah. Maksud dia untuk golongan wanita tak adalah diwajibkan untuk keluar untuk mereka keluar berperang, tetapi jihad mereka adalah dalam menunaikan haji dan juga menunaikan menunaikan umrah. Kan? Jadi golongan wanita muslimat pada ketika itu pun ingin untuk keluar berperang bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi mereka ini golongan yang mampu, yang kuat, yang gagah perkasa, mempunyai harta, ada banyak uh, unta yang boleh dibawa bersama, mereka ini yang enggan. Jadi mereka bila mereka melepaskan peluang itu, Allah tutup peluang tersebut. Habis, lepas ni tidak ada lagi peluang untuk kamu berjuang bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka tuan-tuan, kadang-kadang kita pun melalui, uh, kita kata, pengalaman yang sama. Kadang-kadang, kita bila orang kata nak buat haji, kan? nak buat haji kan, kita pun kata, oh tak sempat. Banyak kerja. Kan? Ha? Kita banyak kerja. Tangguh haji. Tangguh haji ke hari lain. Tangguh haji ke hari lain. Kan? Dahlah nak dapat kuota haji tu susah. Kan? Kita tangguh, duk tangguh, duk tangguh, tangguh. Sampai masa, kalau Allah SWT kata, tu, tutup peluang tersebut untuk kita. Kan? Jadi perihal benda pasal amal ibadah ni kalau boleh jangan ditangguhkan. Kerja tak akan habis sampai ke kita lepas mati pun kerja tu masih ada tuan-tuan. Kan? Ha, kalau company yang kita kerja tu kalau kita mati esok esok 2 tahun akan akan datang 3 tahun akan datang company tu masih lagi bekerja. Kan? Ha, jadi kita dalam urusan ibadah janganlah kita tangguh. Contoh kita nak bersedekah. Kan? Dok tangguh eh nantilah bersedekah nantilah bersedekah. Allah SWT tarik harta kita langsung dah tak ada duit untuk bersedekah. Kan? Ha, jadi bila mana peluang itu datang. Maksudnya pintu itu telah dibuka oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka masuklah ke dalam pintu tersebut. Moga Allah Subhanahu Wa Taala bukakan pintu-pintu hati kita semua untuk orang kata berlumba-lumba dalam mengerjakan kebaikan. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita lihat resolusi kita untuk hari ini. Yang pertama adalah tingkatkan amal ibadah yang membawa kebahagiaan di dunia dan juga di hari akhirat. Yang kedua adalah jujur ketika mempunyai keuzuran untuk menjalankan tugas dan perintah dan bukan sebagaimana yang dilakukan oleh golongan munafik tersebut. Dan yang ketiga bersikap tegas terhadap orang yang mempermainkan agama sebagaimana Nabi SAW bersikap tegas terhadap mereka kerana mereka telah melanggar perintah Nabi SAW pada kata-kata uh, uh, peperangan pada ketika mana Nabi SAW awal memanggil mereka untuk menyertai peperangan tabu. walillahilhamdulminnah saya serahkan kembali kepada Al-Fadhil Ustaz. Silakan. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah Tuhan kami, bila kekuatan kepada kami untuk terus kami melakukan amalan-amalan salih ya Allah, jadikanlah al-Quran yang kami baca ini sentiasa menyedarkan kami ya Allah. Campakkanlah dalam hati kami, Ya Allah, hati yang cintakan kepada hidayahmu, Ya Allah. Jadikanlah kekufuran sebagai satu perkara yang paling kami benci dalam hati kami, Ya Allah. Jadikanlah kami orang yang sentiasa dapat menumpahkan air mata kami semata-mata ikhlas kerana-Mu, Ya Allah. Dan jadikanlah kami orang-orang yang benar-benar beriman, orang-orang yang ikhlas dalam beribadat, Ya Allah. Jadikanlah setiap pertemuan kami sebagai pertemuan yang dirahmati, Ya Allah. Dan Ya Allah, ulangkanlah kembali sebagaimana kami bertemu pada saat ini, Ya Allah, di hari akhirat dalam syurga firdausmu, Ya Allah. Amin, Ya Rabbal al Alamin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah kita selesai sisi tadabbur kita dua ayat pada hari ini alhamdulillah dan saya nak mengajak semua sahabat-sahabat untuk bersama-sama dalam tabung gerakan al-Quran mudah-mudahan kita dapat membina atau memperbanyakkan lagi program-program yang berteraskan al-Quran dalam masyarakat kita dan mudah-mudahan kita semua sebahagian daripada orang-orang yang memperjuangkan al-Quran ini sebagaimana kita tahu Nabi SAW 23 tahun berjuang Al-Quran, Mekah dan Madinah dan Alhamdulillah sampai kepada kita hari ini Dan saya nak mengucapkan sekali, lagi, sekali lagi Terima kasih kepada uh, Jabatan daripada Jabatan Penjara Malaysia Di atas kehadiran ke, ke studio ini Mudah-mudahan dapat sama-sama lagi Kita bersama-sama pada episod yang akan datang InsyaAllah Dan juga daripada uh, Melaka yang datang jauh Mudah-mudahan Uh, dapat bersama-sama kita lagi pada episod yang seterusnya dan mudah-mudahan insya-Allah uh, setiap pertemuan kita mudah-mudahan Allah Taala berkati. Sehingga kita bertemu lagi pada episod yang akan datang My Quran Time, Quran, Salat Infak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahummarhamna bilqur